Assalamualaikum. Hai, hari ini saya nak kongsikan mikrofon yang baru saya beli untuk video YouTube kali ni. Okey, mikrofon ni saya beli dekat Gadget Pro. Kebetulan semalam saya ada urusan dekat Seri Serdang, saya singgah satu kedai gadget ni, Gadget Pro. Okey, dia ada cawangan juga dekat KL. Okey, ini kotak dia. Harga dia tidaklah mahal pada saya berpatutan, cuma RM45 sahaja. Dan ia boleh digunakan dekat telefon pintar, smartphone, juga boleh digunakan di camcorder, dan yang paling bestnya boleh guna dekat DSLR untuk buat video. Kesan daripada pandemik, ramai yang terpaksa bekerja daripada rumah, termasuklah orang-orang yang bekerja sendiri kan. Yang bekerja sendiri pun banyak rasanya pemasaran atas talian yang boleh kita buat dengan bantuan teknologi. Jadi saya syorkan untuk kawan-kawan semua beli mikrofon supaya mudah untuk kita buat video kan, ya, untuk kita punya pemasaran kita. Kita nak kongsi dengan ramai orang info-info perkhidmatan yang kita buat. Jadi ini saja perkongsian saya tentang mikrofon baru ni. Ini pun kali pertama saya beli mikrofon untuk video. Okey. Apa-apa saya akan update, saya akan bagi tahu anda semua apa lagi yang boleh kita buat dengan mikrofon ni. Terima kasih kerana menonton.